Kerajaan Perpaduan dijangka mengumumkan satu lagi inisiatif khusus untuk penyewa awam bagi meringankan beban kos sara hidup. Inisiatif itu diperkenalkan selepas mendengar rungutan dan aduan penyewa awam khususnya petugas barisan hadapan. Amanah Johor akan mengadakan mesyuarat berhubung pilihan raya kecil Parlimen Pulai dan Dewan Undangan Negeri Simpang Jeram. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim dijadualkan berada di Kelantan bermula petang Isnin bagi menghadiri jelajah perpaduan madani di beberapa lokasi. Tumpuan dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani.